Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa mawalah, amma ba'd. Terima kasih Ustaz Pengurusi Majlis, ahli panel yang pertama Al-Fadhil Doktor Hassan Ali, dan ahli panel yang kedua Ustaz Zawiyah, dif-dif kehormat, datuk-datuk, sidang hadirin, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara, saudari-saudari, mahasiswa-mahasiswi yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian. Berbicara tentang liberalisme, pluralisme, saya kira Al-Fadhil Doktor sebentar tadi mengulas panjang tentang bahayanya ancaman pluralism dan ancaman liberalism. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita kembali kepada sejarah kewujudan liberalism, ideologi ini, dan juga pluralism, kita tak boleh lari daripada apa yang berlaku di Barat pada abad yang ke-15 sehingga abad yang ke-18, di mana pada ketika itu berlaku pertembungan antara gereja dengan rakyat, di mana pada ketika itu gereja mentadbir dan mengurus negara yang lebih dikenali sebagai sistem feudal. Sistem feudal ini sistem yang menjadikan bangsawan ataupun orang-orang kaya sebagai pemimpin, yang mana orang-orang kaya dan bangsawan pada ketika itu dikontrol oleh pihak gereja. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kesannya apabila berlaku tipu daya daripada pihak gereja, sebagaimana yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala jelaskan di dalam Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu inna kathiran minal ahbar warruhban layakuluna amwalan nasi bil batil. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya ramai daripada kalangan rahib-rahib ataupun ramai daripada kalangan pendeta-pendeta Yahudi dan juga rahib-rahib Kristian, yang mana mereka ini memakan harta manusia dengan cara yang batil. Dan jelas pada ketika itu berlaku penipuan apabila wujud di sana penjualan surat-surat keampunan. Orang nak minta pengampunan dosa, pergi ke gereja, bayar duit, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, lalu keluarlah surat pengampunan. Maka di penghujung abad ke-18, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, orang mula sedar, rakyat mula sedar. Maka pada ketika itu wujud pemikir-pemikir seperti Martin Luther, yang mana pada ketika itu mula memerangi gereja Katolik dengan membawa pendekatan ataupun gereja yang lebih dikenali sebagai pada hari ini Protestan, pertembungan antara gereja, di mana Protestan ini dia membawa pemikiran bahawasanya agama perlu dipisahkan daripada pentadbiran, agama perlu dipisahkan daripada pengurusan, agama perlu dipisahkan daripada kepentingan dunia. Ini yang dibawa oleh Luther dan ini yang dibawa oleh Protestan, di mana mereka menekankan kitab ini, kitab Bible ini untuk agama, itu agama. Adapun kehidupan kita ini adalah kehidupan. Kita berhak untuk mencorak kehidupan kita seperti mana yang kita inginkan. Ini timbul pemikiran liberal. Liberal membawa maksud bebas. Bebas. Dia memberikan kepada manusia kebebasan. Kebebasan berfikir. Bila kebebasan berfikir, kebebasan memilih agama, kebebasan dalam berekonomi, kebebasan dalam bersuara. Sebab itu bila wujud kebebasan contohnya dalam beragama, datang di sana pluralism. Sebab itu bila datang kebebasan dalam berekonomi bebas, datangnya sekularism. Begitu juga dalam hak kebebasan pada hari ini yang disuarakan, hak asasi manusia dinamakan perkataannya, hak asasi, di mana ia datang daripada liberal. Tidak akan muncul pemikiran plural, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, melainkan wujud di sana liberal. Tunjangnya, tulang belakangnya adalah liberal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila pemikiran ini menyeru manusia kepada kebebasan, hasil tekanan dan permasalahan yang mereka hadapi di gereja pada ketika itu, mereka menyeru rakyat agar mencorak kehidupan, menyusun kehidupan tanpa ada keterikatan dengan pendirian agama. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, implikasinya sangat besar yang mana kita rasai pada hari ini. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi apabila liberal ini memberikan kebebasan kepada manusia, kebebasan berfikir, yakni sudah semestinya mereka meletakkan akal mendahului nas, akal mendahului kepentingan agama. Sebenarnya kalau kita lihat dari perspektif Islam, ideologi ini, pemikiran seperti ini muncul di kurun kedua hijrah. Itu dari perspektif Islam. Muncul apabila kitab-kitab dan buku-buku karangan susunan pendeta-pendeta Yunan, pendeta-pendeta Greek yang diterjemahkan dalam bahasa Arab di zaman Khalifah Ma'mun. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila buku-buku ini diterjemahkan, yang mana falsafah-falsafah Yunan ini yang membicarakan konsep ketuhanan, melampaui nas-nas agama, melampaui prinsip-prinsip akidah Islam, berbicara konsep ketuhanan semata-mata dengan menggunakan akal, teori akal. Bila diterjemahkan ke dalam bahasa Arab, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berlaku kecelaruan. Wujud di sana gerakan ataupun mazhab seperti Mu'tazilah, yang mana prinsip dan pendirian Mu'tazilah ini disebut secara jelas oleh Syahrastani dalam Al-Milal wal Nihal, dan juga ramai lagi ulama-ulama yang lain, pengkaji-pengkaji akidah, menyebut antara prinsip terpenting Mu'tazilah, at-tahsin wat-taqbih huwal aql. Nak mengatakan sesuatu perkara itu baik ataupun nak mengatakan sesuatu perkara itu buruk, hujahnya adalah akal, bukan nas. Berbeza dengan pendirian Islam seperti yang dinukilkan oleh Al-Imamul Bukhari di dalam hadis yang disandarkan kepada Ali bin Abi Talib radhiyallahu an. Kata Ali bin Abi Talib, "Lau kana ad-din bil ra'yi la kana asfalul khuf awla bil mashi min a'la." Kalau sekiranya agama itu menggunakan akal, mendahulukan akal, nescaya tapak kepada khuf, yakni kasut kulit. Kasut kulit yang dipakai kalau di tanah Arab dan negara-negara sejuk lebih layak disapu daripada atasnya. Sedang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajar kita sapu di atas. Logik bawah yang kotor, tapi Nabi ajar kita sapu atas. Maknanya agama bukan dengan akal semata-mata. Agama meletakkan nas ke depan. Jadi kerana itu apabila datang pemikiran seperti hak kebebasan bersuara, hak asasi manusia, hak asasi, kita kena berhati-hati. Ya, setiap manusia, setiap makhluk di atas muka bumi ini perlu diberi hak. Islam, apabila Allah Subhanahu wa taala utuskan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah kami utuskan engkau wahai Muhammad melainkan sebagai rahmat untuk alam ini. Islam menjaga hak alam. Islam menjaga hak makhluk-makhluk selain daripada manusia. Seperti jin. Seperti jin, jangan kita terkejut tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menegur sahabat, "Jangan kalian menjadikan tulang itu sebagai alat untuk beristinja." Mengapa? Kerana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia merupakan makanan bagi kaum jin. Hak bagi kaum jin pun dijaga. Hak haiwan dijaga di dalam Islam, sangat dipelihara adab dan etika sembelihan. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menegur seorang sahabat yang mana sahabat ni dia sembelih seekor kambing di hadapan kambing yang lain. Ditayangkan dan ditunjukkan di hadapan kambing yang lain. Nabi menegur sikapnya, "Aturid an taqtulahu qatlatain?" Adakah kamu ingin menyembelihnya dengan dua kali sembelihan? Nabi tegur. Bahkan dalam hadis yang lain Nabi menyebut, "Innallaha katabal ihsan ala kulli syai'. Fa idza wa idza qataltum fa ahsinul qitlah wa idza dhabhtum fa ahsinu dhabhah. Wal yuhid shafaratah wal yurih dhabihatah." Maksudnya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menetapkan sifat ihsan pada semua perkara. Bila kamu bunuh, kena ada sifat ihsan dalam membunuh. Sebab tu Nabi larang cincang mayat musuh, Nabi larang. Kena ada ihsan. Bila kamu sembelih, perlu ada ihsan dalam proses sembelihan. Tajamkanlah pisau kamu agar mudah haiwan itu mati. Maka Nabi mengajar kita tetap memberi hak kepada haiwan, apatah lagi kepada manusia. Kepada manusia, tanpa mengira bangsa, tanpa mengira warna kulit, bahkan tanpa mengira agama. Kena berikan hak mereka, kena utamakan hak mereka. Sebab itu orang yang asyik bercakap, menjerit hak kebebasan, hak asasi, seolah-olah mereka melihat Islam tak memberikan dan tak menjaga hak asasi manusia. Bertakwalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Islam mendahului penjagaan hak asasi manusia. Cuma Islam memberikan garis panduan, Islam memberikan etika, Islam ada perundangan, Islam ada adab yang perlu dipatuhi. Contoh dalam bersuara, Islam memberikan umatnya bersuara. Bercakap nak bercakap, tegur kalau kita nak tegur. Tapi bagaimana adab dan etika menegur? Kata Nabi SAW di dalam hadis, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat, hendaklah dia berkata perkara yang baik ataupun dia berdiam diri. Nak cakap boleh, nak tegur boleh, tapi cakap dengan perkataan yang baik. Kalau tak ada perkataan yang baik nak cakap, diam. Tuan-tuan, nak memperjuangkan, nak buat NGO boleh, nak support dan nak tolong sesama kaum muslimin boleh, tapi tak boleh support LGBT. Sebab ia perbuatan yang dilaknat Allah Subhanahu Wa Taala. Jika Nabi bersabda, "Idza wajadtum man 'amila bi 'amali qaumi Lut, faqtulul fa'il wal maf'ul." Bila kamu menemui orang yang melakukan amalan kaum Lut, maka bunuhlah pelakunya dan orang yang dilakukan ke atasnya sekiranya dia redha. Jika demikian perintah Nabi SAW, mengapa tiba-tiba kita pada hari ini semata-mata hak kebebasan bersuara, semata-mata hak asasi manusia, kita nak membiarkan kelompok yang dilaknat Allah, yang diperintah oleh Nabi akan membunuh mereka, dibiarkan? Tuan-tuan dan puan sekalian, begitu juga dalam hal-hal yang lain. Hal kita nak bersuara, hal kita nak berhibur, hal kita nak berekonomi. Contoh riba, tuan-tuan dan puan sekalian, diharamkan di dalam Al-Quran, diharamkan di dalam hadis Nabi SAW. Maka mana mungkin atas asas kebebasan, atas asas kebebasan berekonomi, maka riba kita halalkan dia dengan tukaran nama produk. Contoh, contoh riba tetap haram, riba tetap dimurkai Allah, riba tetap dilaknat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kata Nabi SAW sebagai penutup dalam satu hadis, "Idza tabaya'tum bi bay'il 'inah wa akhadhtum adhnab al-baqar aw raditu biz-zar' wa taraktumul jihad sallatallahu 'alaikum dhulla hatta tarji'u ila dinikum." Apabila kamu berniaga dengan perniagaan yang disebut 'inah, 'inah di sini kata Syekh Salim Ibn Al-Hilali bermaksud perniagaan yang ada unsur riba. Dan kamu sibuk dengan tanaman-tanaman, dan kamu sibuk dengan ternakan-ternakan, dan kamu tinggalkan jihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, nescaya Allah akan letakkan kamu dan kekalkan kamu dalam kehinaan sehingga kamu kembali kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini disebut. Sebab itu bila kita bersuara hak kebebasan, hak asasi, kita perlu ada garis panduan dan perlu kita ketahui bahawasanya Islam lebih dahulu berbicara tentang hak kebebasan, berbicara tentang hak asasi manusia. Maka bila kita berbicara tentang hak asasi manusia, hak kebebasan, kita perlu melihatnya dari acuan dan kacamata Islam. Wallahu alam. Berbalik kepada soalan Al-Akh Salahuddin daripada Kolej Universiti Islam Melaka tentang isu soalan dia tu tentang manhaj liberal ini, apa manhaj mereka, dan bila meminta beberapa contoh. Apabila kita, saya sebutkan dalam mukaddimah ataupun pusingan pertama tadi, liberalism ini prinsipnya bebas, bebas, dan kebebasan ini mutlak, tidak ada sekatan dan tidak boleh ada sebarang halangan. Maka apabila kita berkata sedemikian, bererti kita ringkaskan, manhaj liberal ini adalah, manhaj ni cara hidup ataupun prinsip ataupun pendirian. Maksudnya taqdimul aql ala naql, iaitu mendahulukan akal ke atas nas. Nas adalah perkara sampingan, akal adalah tunjang dan tonggak. Itu adalah manhaj liberal. Maka bila kita bercakap tentang soal isu liberal dalam agama, yakni mendahulukan akal melebihi nas dalam isu agama, timbul hal yang berkaitan dengan akhlak, isu aurat contohnya. Timbul hal yang berkaitan dengan LGBT. Timbul hal yang berkaitan dengan pluralism, akidah yang merupakan teras bagi kaum muslimin. Contoh pluralism contohnya, dan bibit-bibitnya penggunaan kalimah Allah. Tuan-tuan dan puan sekalian, satu saya nak sentuh sedikit, yang saya kira telah dibahas panjang oleh Datuk sebentar tadi. Isu kalimah Allah ni kita kena faham. Bila kita berbicara tentang isu kalimah Allah, kita kena melihat dari seluruh aspek. Kita jangan semata-mata kita memetik fatwa dan juga pandangan ilmuwan-ilmuwan Islam di Timur Tengah, yang mana mereka membiasakan penggunaan kalimah Allah itu di sisi orang bukan Islam. Sebagaimana di dalam Bible, dalam bahasa Arab, ada kalimah Allah. Bahkan telah menjadi satu ucapan yang biasa, adat bagi kaum non-Muslim di Timur Tengah. Ucapan Assalamualaikum, ucapan Masya Allah, ucapan Insya Allah, ucapan wallah, wabillah, watallah. Itu ucapan biasa bagi mereka. Dan hal ini telah direkodkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Bila kamu bertanya kepada mereka siapa yang mencipta yang langit dan bumi, mereka akan menjawab Allah. Yang ini satu pengiktirafan bagi mereka. Itu Arab jahiliyah. Tuan-tuan dan puan sekalian, berbeza dengan konteks di negara kita. Berapa ramai orang non-Muslim dalam negara kita menjadikan penggunaan kalimah Allah itu satu penggunaan harian? Adakah daripada kalangan mereka tersadung Allahu Akbar? Tak ada. Oh my God, itu perkataan yang biasa mereka sebut. Kita tak pernah mendengar penggunaan kalimat ini di gereja-gereja. Tak dengar. Bahkan Vatican City, pusat pentadbiran gereja Katolik dunia, tuan-tuan dan puan sekalian, Vatican tak pernah pun keluarkan arahan supaya seluruh gereja-gereja Katolik di seluruh dunia menggunakan kalimah Allah. Tak pernah keluar pun. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, bangkitkan kembali isu ini. Cuba kita bayangkan, Allah di sisi umat Islam ada hubung kait langsung dengan tauhid, pengesaan. Tapi Allah, jika kita berikan keizinan kepada mereka menggunakan di serata tempat, di gereja diletakkan kalimah Allah, tapi pengertiannya dia membawa hakikat yang berbeza. Allah di sisi mereka membawa arti God, Jesus, Son of God, dan juga Holy Spirit, Ruhul Qudus, Trinity, tiga dalam satu. Di mana kita nak letakkan firman Allah, laqad kafara alladziina qalu innallaha tsalitsu tsalatsa, telah kufur orang yang berkata Allah itu tiga dalam satu. Jadi jika kita berikan ruang ini kepada mereka, tuan-tuan dan puan sekalian, kita seolah-olah kita meletakkan di situ. Bila kita terjemahkan, oh ini Allah orang Islam, tauhid. Oh ini Allah mereka Trinity. Di sini wujud keredaan dan pengiktirafan kepada penggunaan kalimah tersebut. Kita bercakap soal itu, kita bercakap dalam konteks negara kita, dalam konteks masyarakat kita, dalam konteks non-Muslim dalam negara kita, bukan di luar. Ada orang kata, tak, di Indonesia Bible-nya diterjemahkan dalam bahasa menggunakan nama Allah. Itu di Indonesia, yang mana negara dia telah terapkan pluralism dalam perlembagaan mereka. Pancasila, boleh berkahwin tanpa mengira agama. Tapi kita tak. Tuan-tuan dan puan sekalian, jadi ini bila kita katakan ideologi pluralism ini, ideologi liberalism ini, kalau nak dikaitkan dengan agama, antara contohnya pluralism, antara bibit-bibit permulaan dia mula meminta kalimah Allah dulu. Bila dia minta kalimah Allah, dia akan membawa kepada menyamakan amal ibadat yang lain, hal-hal yang lain, pensyariatan yang lain. Dia akan membawa kepada semua agama itu sama. Dan orang yang mula menyusun kaedah-kaedah beragama dalam pluralism ini, John Hick nama dia. John Hick, mati tahun 19 ataupun dilahirkan tahun 1922 dan mati seingat saya tahun 2012, awal tahun baru ni, bulan Mac, daripada UK ataupun daripada tuan-tuan dan puan sekalian di Eropah. Beliau orang yang pertama susun kaedah pluralism ini secara tersusun. Walaupun sebelum itu dah muncul, tapi dia susun. Iaitu dengan perkataan, semua agama itu sama dan semua manusia dia akan kembali kepada Tuhan yang satu. Tuan-tuan, sedangkan Islam, Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut di dalam Al-Quran secara jelas. Kita selalu ulang baca ayat tersebut. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah hanyalah Islam. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala min. Dan siapa yang memilih agama selain daripada Islam sebagai agama baginya, maka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu kita terkejut dan kita kaget dengan kenyataan yang disebut oleh Datuk sebentar tadi, anak kepada pemimpin, anak kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, Nurul Izzah, apabila beliau menyatakan bahawasanya Melayu perlu diberikan kebebasan beragama seperti mana bangsa-bangsa lain. Tak boleh ada diskriminasi, tak boleh ada prejudis. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kenyataan ini sebenarnya menyentuh sensitiviti beragama dalam negara kita. Kita sewajarnya menjadi bangsa, bila kita Melayu, majoriti di sini Melayu, apabila bangsa kita dalam negara ini diikat dengan perkataan Islam, kita sewajarnya berbangga. Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu menyatakan kebanggaannya sebagai orang yang beragama Islam. Nahnu qaumun a'azzanallah bil Islam. Kami adalah kaum yang Allah muliakan dengan Islam. Yakni dia syok, dia bangga, dia bergembira. Allah Subhanahu Wa Ta'ala takdirkan kaum dia bangsa Arab beragama dengan agama Islam. Kaumnya Quraisy beragama dengan agama Islam. Maka kita sewajarnya Allah takdirkan dalam perlembagaan tersusun, Melayu itu terjemahannya sebagai orang yang beragama Islam. Sewajarnya kita jadikan cabaran bagi semua orang Melayu memastikan anak cucu kita, seluruh keturunan kita terus berpegang dengan agama yang mulia ni. Bukan kita membuka ruang, memberikan kebebasan, membuka ruang kononnya atas nama hak kebebasan, kononnya atas nama tak inginkan diskriminasi, kononnya atas nama tak inginkan prejudis. Kita kata kita buka ruang dan kita berikan laluan kepada mereka. Tuan-tuan, ini salah faham. Ini saya katakan bibit-bibit liberalism yang mana melahirkan pluralism dalam beragama daripada beberapa perspektif yang disebutkan tadi. Maknanya Islam ini ada tiga cabang yang utama, tonggak yang utama, disebut oleh Syekh Abdul Wahab Khalaf. Dia ada akidah, dia ada syariah, dan dia ada akhlak. Dalam akidah, lahir pluralism. Dalam ibadah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia melahirkan ideologi liberalism ini, melahirkan golongan-golongan yang meninggalkan ibadah, iaitu disebut sebagai Islam liberal. Contoh orang Melayu kita di Amerika pada hari ini, tubuhkan satu NGO, Muslim Progressive. Muslim Progresif. Dia buat masjid untuk LGBT, masjid, dan mereka lakukan salat secara berjamaah tanpa menutup aurat, sebaris bercampur antara lelaki dan perempuan. Orang Melayu kita, bahkan orang ini pernah dicalonkan menjadi ketua AF8, Akademi Fantasia 8. Telah menular pemikiran ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ini mereka masuk dari pintu hiburan. Ini mereka masuk daripada pintu akhlak, kononnya etika, kononnya integriti, kononnya kebebasan. Jadi kita sebagai umat Islam pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita perlu faham. Adik Salahuddin, sahabat saya Salahuddin tadi ni, saya kira clear penjelasan tadi, iaitu bila kita katakan liberalism, manhaj mereka, pendirian mereka, prinsip mereka, taqdimul aql ala naql, mendahulukan akal mengatasi nas. Kesannya jelas dari sudut akidah rosak, dari sudut ibadah hancur, dari sudut akhlak hancur. Maka ekonomi akan hancur, kerana yang haram dikatakan jadi halal, yang halal diharamkan. Kembali kepada golongan yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala nanti mereka, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Kamu orang-orang Nasrani dan juga orang Yahudi menjadikan padri-padri dan rahib-rahib kamu sebagai apa? Sebagai Tuhan selain daripada Allah. Mereka komplain kepada Nabi SAW bila turun ayat ini. Salah seorang daripadanya, Adi bin Hatim, yang baru meluk Islam, dia beragama Kristian, dia kata, kami tak pernah menyembah padri-padri kami ya Rasulullah. Kata Nabi, menempelak perkataan Adi bin Abi Hatim, ayuhillu nama haramallah wa yuharrimu nama ahallallah, bukankah padri-padri kamu menghalalkan apa yang Allah haramkan dan mengharamkan apa yang Allah halalkan, dan kalian mentaati padri-padri kalian? Kata Adi, jika demikian benar ya Rasulullah. Maka kata Nabi, itulah yang menunjukkan kalian menyembah padri-padri kalian. Wallahu a'lam. Terima kasih.